TV KPM Ah, ha, kalau kita tengok masjid ni nampak rata cantik je. Tak adalah sengit sebelah. Tapi sebelah dia tu ada kawasan kosong. Saya ingat nak naikkan bangunan lah sebelah ni. Tapi murid-murid tengok uh, kawasan dekat sebelah masjid ni rata ke sengit ataupun nampak berbukit-bukit. Eh murid-murid pun tak tahu juga. Tak apa. Selepas ni kita akan tanya guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Saya Iman Sufian, host anda dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap-harap semuanya duduk baik-baik ke rumah, stay safe, stay at home dan pastikan kita mengekalkan penjarakan fizikal pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman baik kita nak tanya guru kita sama ada kawasan tu boleh ke tidak kita naikkan bangunan kita tengok dululah profil guru kita Kita bawakan kepada anda guru pengajian kejuruteraan awam Cikgu Siti Intan Safina binti Hassan Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, sihat Alhamdulillah, terima kasih cikgu Saya sihat cikgu Tapi tadi saya tengah nak tengok dekat kawasan sebelah masjid tu cikgu yeah. Nampak ada kawasan lapang Oh ya, yeah. ke, okay. Dan kita uh, boleh dirikan satu bangunan lagi saya rasa cikgu okay. Tapi yang musikin saya tengok Permukaannya ada yang rata, ada yang tinggi, ada yang rendah cikgu saya tak pasti sama ada bangunan tu boleh berdiri dengan elok ataupun nanti dia akan tumbang. Okay. Kalau tumbang nanti kena masjid. Yeah, Okey cikgu. Cikgu betul. boleh tolong tak untuk kirakan? Ya, yeah, sebab itulah kita akan belajar macam mana kita nak kira permukaan tanah supaya dia rata. Ha. Supaya bangunan kita tu tak tumbang. Betul ha. cikgu. Jadi apa topik kita pada hari ini, cikgu? So kita akan belajar ukur kejuruteraan. Okey baik. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu apa kata kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu? Dipersilakan cikgu. Hmm. hmm. Baik, apakah di antara alat-alat uh, yang perlu cikgu kalau kita nak mengukur ni? Biasa kalau ukur meja ni kena pakai pembaris. Uh, <laughs> tapi kalau ukur uh, ketinggian satu-satu uh, tanah ni yeah. kena guna apa tu cikgu? Uh, dia ada alat dia iaitu ukur teredelatlah selalunya dipakai. Ukur lalat, ukur apa? <laughs> Ukur Theodolite. Ah, Okey, itulah. Itulah yang lah saya, saya nak sebut tu. <laughs> <laughs> Okey, baik cikgu. Kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Untuk mempelajari bagaimana kita nak mengukur sebuah tanah itu. Kita nak persilakan murid-murid kita di Assalamualaikum semua. Okey, Cikgu. Kita tengok muka murid-murid kita ni dah semangat, Cikgu. Ah, dah yeah. macam tu-macam tu dah kan. Tak sabar mm -hmm. untuk mempelajari topik mata pelajaran kita pada hari ini. Macam mana murid-murid? Dah bersedia ke belum? Ah, dah bersedia tunjuk good sikit. Okay. Baik, sebelum kita mulakan, Cikgu. Kita nak berkenalan dulu dengan murid-murid kita pada hari ini. Boleh, Cikgu? Eh Boleh, boleh. Tak ada Baik. masalah. Yang pertama, kita nak berkenalan dengan Nur Syazana. Dipersilakan. Nama anda dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nasrullah binti Muhammad Dha. Saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tuan Cita-cita saya adalah menjadi tutor. Okey, baik. Seterusnya, kita ada Yasmin. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yasmin Nasrullah Binti Muhammad Adnan. Bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tuan Dan cita-cita saya adalah yang menjadi seorang guru. Okey, menjadi seorang guru kan? Okey, dan seterusnya kita ada Farah. Silakan Farah. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya Nofari Binti Zamri Saya dari Sekolah Mendengar di Tuku Jokfa setiap saya nak jadi arkitek Masya Allah, hebat-hebat cikgu eh hebat, hebat. Tapi biasanya banyak kerja orang lelaki ni cikgu eh Ya betul Tak awak... semestinya cikgu eh Ya Asyik tak semestinya Orang perempuan zaman sekarang pun hebat-hebat tau Baik, kita nak pergi seterusnya hari ini kepada Anis Silakan Anis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Anis Masya binti Naisham. Saya daripada sekolah Menengah teknik Tuan Kujak dan cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Okey, arkitek dah ada dua orang. Eh. Nanti kita <laughs> cari seorang engineer, siapkan bangunan. Amira, silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nak Amira Anis binti Abda Alif. Saya dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kujak Cita-cita saya nak jadi interior designer. Wow, ini pelengkap nah, lah juga. Pelengkap, eh. lengkap. Pelengkap. Baik, selanjutnya kita ada Farzana. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Nur Fazana binti Muhammad Abdul Razak. Cita-cita nak menjadi a uh, cikgu. Okey, baik. Terima kasih kepada murid-murid kita yang kita bawakan dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kujafar Negeri 9. Terima kasih cikgu. Ini anak murid cikgu, cikgu. cikgu ni. Ya, anak-anak murid saya. Wah, ini mesti murid-murid cemerlang -murid ni kan. Baik, kita nak tanya pandangan murid-murid berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Tapi kita rehat sekejap lah, cikgu ya. Okey, boleh. Ah, dan selepas ini, kita akan bersama dengan mereka lagi dan bersama dengan guru kita. Ya, Kita kembali semula sukses SPM 2021. Kita berehat seketika. Didik TV KPM TV KPM. Alright kembali dalam sukses SPM 2021. Kita tengok menara berkembar KLCC cikgu eh. Yeah. Oh, tinggi. Mm -hmm. ha, tapi sebelum dia nak naikkan bangunan cikgu mesti dia kena ukur tanah dulu cikgu eh. Ya yeah, betul. Kalau tidak lagi ha boh ha, wow, bangunan tu. Yeah, Baik betul. cikgu. Kita nak tanya pandangan murid-murid kita tentang mata pelajaran kita pada hari ini. Yang pertama sekali saya nak tanya kepada Anis. Apa pandangan awak tentang topik hari ini? Menarik ke? Susah ke? Senang ke? Silakan. Hmm, bagi saya, uh, topik ini macam uh, senang sikit sebab yeah, just kira-kira je. And then, uh, kita kena tahu macam formula-formula je untuk kira. Hmm, okey, yang penting tahu formula, cikgu ya. Yeah, eh? Okey, baik. Tadi cikgu pun ada pesan dengan saya. Yang penting formula, okey. Baik, seterusnya kita nak tanya pandangan Farah. Dipersilakan, Farah. Uh, uh, pada pendapat saya buku kejuruteraan ni dia perlu dia sangat penting lagi-lagi kalau dalam pembangunan nak buat sesuatu bangunan so kena tahu tanah tu rata ke tidak Okey baik dan kita nak tanya juga pandangan Farzana apa pandangan anda? Okey pada pendapat saya am um, buku kejuruteraan ni senang je kalau faham and dia mencabar sikit ah. Sebab kalau dia macam orang yang tak faham tu, dia macam pening sikit lah nak buat benda tu. Mm -hmm. Dan juga ia ada kaitan dengan matematik, cikgu ya? Ya, Baik. Dia, Baik. Dia, Jadi, betul -betul hari ini kita penyel. nak belajar aa, mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam. Bab yang keempat, ukuran kejuruteraan. Cikgu, Yeah. Dalam akhir, pada akhir um, pertemuan kita pada hari ini, murid-murid akan dapat apa cikgu? Okey, pelajar, okay. pelajar akan dapat menganalisis data. Lepas dia dah selesai ukur penat dekat di lapangan kan? Mm -hmm. So dia akan dapat analisis data dan dia akan tahu kedudukan ataupun keadaan tanah tu macam mana. Tinggi ke rendah dan sebagainya. Mm -hmm. Okey cikgu. Okey. Kita akan masuk kepada uh, ukur kejuruteraan iaitu bab 4.1 iaitu kerja geometrik ataupun ukur tanah. Uh -huh. Okey, apa yang pelajar akan dapat tadi, macam saya cakap tadi itulah. Dia dapat menganalisis data, kemudian dia dapat plot. Aras formasi, maknanya dia tahulah tanah tu tinggi ataupun rendah. Uh -huh. Okey, sebelum kita teruskan pada uh, menganalisis data, kita kena tahu dululah apa uh -huh. itu kerja geometrik ataupun ukur tanah ni, Aiman. Uh -huh. Okey, dia berkaitan dengan kedudukan relatif titik-titik yang berada di atas permukaan dan juga buatan untuk menghasilkan keadaan sebenar tanah tu macam mana. Uh -huh. Adakah dia tinggi, adakah dia rendah dan okay. sebagainya. Okey, dia ada banyak tujuan. Okey, tujuan untuk kerja geometrik ni dia ada untuk tentukan sempadan. Macam kita nak beli rumah, kita mesti kita nak tahu sempadan tanah kita kan? Betul. So, daripada ukur geomatik lah. Okey, kemudian kita dapat sediakan pelan terkini sebab dia pelan yang memang sentiasa dibuat, diperbaharui. Kemudian dapat merekodkan kedudukan akhir binaan, pasu menyediakan titik kawalan, memastikan binaan kita tu berada di tempat yang betul Aiman. Mm -hmm. Contohnya macam lah macam awak cakap tadi tu kan, duduk sebelah masjid. Tiba-tiba okay. tak ada kat sebelah masjid, ada kat depan masjid. Oh. Dah salah kan? Ah <laughs> so betapa pentingnya ukur geometrik ni dan akhir adalah menentukan keluasan. Okey, untuk kerja geometrik ni, dia ada banyak bidang Okey, tapi di dalam civil engineering kita lebih tekankan kepada ukur kejuruteraan. Okey, di mana dia ada sembilan bidang iaitu ukur hidrografi, ukur kadestra, ukur topografi, astronomi, sistem penduduk, pendudukan global, geodetik, pendiraan jauh dan juga fotogrametri. Di mana semua bidang ni Aiman dia ada dia punya aa, Kegunaan data sendiri Contohnya macam ukur kedester ni Bila kita nak tahu sempadan-sempadan Okey bila kita nak tahu sempadan Menggunakan ukur kedester Tapi bila kita nak tahu Butiran yang berada di permukaan Ataupun di suatu kawasan Contohnya macam kita beli rumah Kita nak tahu kat mana kedai Kat mana stesen minyak dan sebagainya Itu adalah ukur topografi Okey sebelum tu Terus kita masuk Macam mana nak analisis ni Ini adalah untuk analisis kerja Ukur terdelight. Di mana menggunakan latik dan juga dipat. Kaedah uh -huh. latik dan dipat. Biasanya untuk latik dan dipat ni, dia melibatkan ukur trabas. Uh -huh. ha, pelajar tahulah di mana ada trabas kan, di mana ada trabas terbuka, trabas tertutup. So, kita akan belajar macam mana nak buat pembukuan latik dan dipat, Aiman. Okey, cikgu. Okey, ini adalah step-step dia lah. Okey, yang pertama sekali kita kena tentukan latik dan dipat tu, Aiman. Uh -huh. Okey, macam mana kita nak tahu latik dan dipat? Pastikan pelajar memang kena tahulah a formula ni. Jangan lupa dan jangan tertukar. Sebab apa? Sebab kalau untuk latit kita tahu dia didarabkan dengan cos bearing. Kalau dipart jarak garisan didarabkan dengan sin bearing. Dan satu lagi pelajar kena ingat untuk latit berkaitan dengan utara selatan Aiman. Okey, kalau dipart berkaitan dengan timur dan barat. Ah, uh -huh. ha, yang tu yang pelajar kena ingat. Bukan apa sebab kadang pelajar dia tertukar formula tersalah uh -huh. bila tersalah tekan kalkulator habislah rugi salah kan salah jawapan cikgu ya yeah, salah jawapan salah satu habis semua iman hmm. sangat rugi okay. contoh macam ni kan ah ha, dia dah kira tiba-tiba dia tersalah formula dah habis semua okey apa step yang pertama yang pelajar kena tahu di mana pelajar kena kira latih dan dipat. okey okay, bila dia dah masukkan dalam formula dia akan tahu kat mana utara kat mana selatan dan uh -huh. sebagainya Okey, kalau kata dia dapat positif, maknanya kalau Latit dia akan masuk pada utara. Okey, kalau dia kira, tiba-tiba dapat negatif. Okey, kalau negatif dia masuk pada selatan. Okay. Begitu juga dengan dipat. Uh -huh. Okey. Di mana kita akan kiralah jumlah keseluruhan ini. Okey, cikgu. Latit dan dipat utara selatan ni semua pelajar kena tahu. Uh -huh. Di mana bila dah dapat je jawapan, pelajar kena kira koordinat. Lepas dah kira koordinat, pelajar akan kira setiap keseluruhan jumlah jarak, kemudian dia kena kira aa, jumlah latik, jumlah latik utara, latik selatan, dipat timur, dipat barat dan yang terakhir yang itulah. Okey. Lepas dah settle semua tu baru kita kira selisih. Okey, macam mana nak kira selisih di mana kita dah kira tadi kat bawah tadi tu kan yang banyak-banyak tu. So kita akan masukkan je dalam formula dia. Okey, bila dah dapat, kita dah dapat selisih latik, kita dah dapat selisih dipat, kemudian kita masukkan dalam tiga yang lurus. Okey, macam mana kita nak tahu kerja kita dah siap eh uh -huh. Bila kita dah dapat jawapan ni, maknanya baru siap kerja pembukuan latik dan depart kita. Uh -huh. Selagi tak dapat uh, kelas pengukuran kerja kita tak tak selesai. Okay. Maknanya pembukuan awak tu tak selesai. Mm hmm, maknanya setiap jalan kerja itu ada markah sendiri juga. Ya, yeah, dia ada markah tersendiri. Hmm. Ha, pastikan jangan tersalah masuk formula. Itu je lah. Itu poin dia. Kalau itu tidak cukup habis daripada habis, awal. Habis. Ya, habis daripada awal. Okey. Okey, lepas tu tadi kita pergi kepada latih dan lipat... untuk ukur terabas. Okey, kita masuk pula kepada mencadangkan aras somasi bagi dapatan kerja ukur todolat. Di mana yang ni kita guna ukur aras Okey, sekejap lagi kita tengok ukur aras tu apa. Okey, ini adalah step-step dia lah di mana start daripada pengukuran, lepas tu kita kira dan kira buat semakan aritmetik dan sebagainya sehinggalah kita dapat pelotan aras muka keratan tadi tu. Okey, ini adalah contoh. Kalau Aiman tengok kat tepi jalan, kadang kita nampak kan orang dok teropong-teropong ni kan? Oh, ingat dia kendap rumah Kak Leha. Kan, ah, bukan. Dulu saya jalan. bukan main. <laughs> Kalau nampak je orang teropong ni saya senyum. Padahal oh. dia bukan tengok kita pun. <laughs> okay. Kan? Sebenarnya dia tengok staff ni. Kita pula berasa ingat dia tengok kita. Padahal tak. Okey, inilah ukur aras. Okey, ukur aras ni memang kalau kat sekolah pun pelajar akan buat. Uh -huh. Okey, dia akan tahulah ah uh, kat mana kawasan kita bagi satu kawasan dan pelajar akan buatlah. Uh -huh. Okey, staf ni adalah pandangan belakang untuk permulaan kerja di selalunya diletakkan di atas batu aras. Di mana batu aras tu adalah ketinggian yang kita tahu. Uh -huh. Cuma untuk ukur aras kita kena ingat Pandangan pertama yang kita tengok adalah pandangan belakang. Okey. Cuma ingat sebab apa? Sebab selalunya mestilah hadapan kan? Kenapa hmm. belakang? Kenapa belakang tak? Ha, tapi kalau ukur aras ni lain. Pandangan pertama sekali kita tengok disebut sebagai pandangan belakang. Hmm. Okey, kat sini eh. saya nak testlah lah belajar saya ni. Dia ingat hmm. ke tak pandangan-pandangan yang ada dekat ukur aras ni? Boleh tak saya nak test? Uh, dekat batu aras pertama. Yasmin, batu aras pertama adalah pandangan apa? Mm -hmm. Pandangan belakang Tengok betul ke tak pandangan belakang Ya betul Sebab eh? pertama sekali kita tengok Itu Denisi adalah pandang belakang Ya okay. pandang belakang Okey itu adalah pandangan belakang mm -hmm. Okey yang kedua Amira Titik A adalah pandangan Antara Ya betul pandangan mm -hmm. antara Di mana sebelum kita berakhir Contohnya dekat sini Ukuran kita berada di titik satu Okey bila berada kat titik satu Dia mula tengok dekat Uh, batu arah satu. Okey, itu adalah PB. Kemudian, di sepanjang dia, last kali dia dapat dekat C. Dia dapat tengok sampai C je. Dekat D ni, uh, ukuran dia tak boleh tengok dah. Tak nampak. So, dia kena ubahkan. So, yang terakhir ni, akan disebut sebagai pandangan apa? Mm -hmm. Farah, silakan. dekat titik C adalah pandangan apa? Okey, sila Farah. Pandangan dan pandangan belakang. Ya, yeah, okay. betul. Dia akan ada dua pandangan di situ, Aiman. Mm -hmm. Sebab apa dua? Sebab dia kat situ adalah titik pindah. Kalau aiman perasan, okay, ini ukur aras yang pertama di titik 1. Okay, dia berakhir di titik C. Kemudian dipindahkan ukur aras tu dekat titik 2. Okay. So bila kita pindahkan, kita kena teropong balik pada a uh, staff yang terakhir kita tengok tadi tu di titik C. So ini adalah dia akan ada dua pandangan iaitu pandangan hadapan dan pandangan belakang. Biasanya dia akan disebut sebagai Pindah. Okay, titik pindah. Okey, titik pindah. Ya, titik pindah. Semua ni memang penting, Aiman. Sebab apa? Kalau kata pelajar dia tak dapat tahu setiap-setiap pandangan ni, dia takkan boleh masukkan dalam jadual. Okey. Takut dia akan tersalah. Hmm, Okey, okay, contoh dia macam ni lah. Okey, contohnya tadi kita tahu pandangan belakang kita yang mula sekali tadi tu adalah 2.191. So, kita akan masukkan je dalam jadual di mana pembukuan kaedah naik turun ini dilakukan bagi memastikan kerja ukur aras yang dilakukan benar dan selisih dikurangkan sebab tu kita kena buat pembukuan kita tak tahu masa kita tengah ukur tu tengah panas kan stres ah biarlah kira jelah macam mana pun kan oh. asal nampak jelah ah sebenarnya daripada pembukuan ni kita boleh tahu sebenarnya ukur kerja, kerja ukur kita tu boleh diterima ataupun tidak okey daripada sini pelajar kena tahulah a jumlah keseluruhan pandangan belakang jumlah keseluruhan pandangan hadapan jumlah naik jumlah turun dan juga aras laras pertama dan juga aras laras terakhir uh -huh. di mana kat sini nanti dia akan buat semakan aritmetik aiman sebab okay. apa kena buat semakan aritmetik ni supaya bagi menyemak sama ada pengiraan kita buat tu betul ataupun tak ha, tak boleh senang-senang jelah bialah bialah buat ha, kira jalan macam mana pun tak boleh. Sebab apa pengiraan ukur ni penting? Uh -huh. Sebab nanti kita punya kita nak tahu pengukuran kedudukan bangunan kita tu kat mana. Uh -huh. So kita mestilah kena tahu tanah kita bagaimana kan? Betul. Kat mana kita nak potong? Kat mana kita nak tambah? Ha, so pengukuran ni sangatlah penting. Uh -huh. baik. Bagaimana pula dengan semakan itu Cikgu? Cikgu ada sebut semakan tadi? Ya, yeah, betul. Ha, okay. Dan semakan dia macam mana kita nak tahu? Okey, dia ada formula dia. Uh -huh. Okey, di mana jumlah PB tolak dengan jumlah PH sama dengan. Dia mesti sama nilai. Okey, bila dapat je sama nilai, maknanya pengiraan kita betul. Okey, kalau tiba-tiba tak dapat cikgu, ini dua je dapat, yang ni tak dapat. Kena kira balik semula. Oh. Ya, yeah, kena kira balik semula. Kadang kita tertekan titik perpuluhan tu kan. Ha, so, mulalah tersalah. Okey. Baik. Okey ini yang tadi itulah di mana kita kena ada jumlah PB, jumlah PH dan sebagainya. Okey, bila kita dah buat semakan aritmetik, lepas tu baru kita buat semakan ketepatan ketepatan kerja ni. Okay. Ha. Kita nak tengok sama ada kerja kita boleh diterima ataupun kena buat balik Aiman. Okay. Penat kan dah lah buat kat panas-panas hmm. Tapi disebabkan kita buat secara tak bersungguh-sungguh Lepas tu kena buat balik Ya tak pasal-pasal pasal kena buat balik Dah hmm. tak pasal-pasal peluh lagi double <laughs> Kan, So macam mana kita nak tahu semakan kita ni Betul ataupun tak ha, Daripada kita membandingkan ralat sebenar dan juga ralat yang dibenarkan hmm. okay, Di mana semakan ketepatan untuk mengetahui Sama ada kerja ukur kita tu tepat ataupun tidak dengan ralat sebenar, dibenarkan perlu dihitung. Okey. Di mana kedua-dua ni perlu dibandingkan. Okey, kat sini saya nak uh, ingatkan pelajar supaya dalam unit ralat yang dibenarkan ni, D ni pastikan dalam unit kilometer. Okey. Okey, bukan apa. Dalam soalan kadang dia saja nak trick kan. Dia bagi dalam meter. Memang selalunya akan dalam meter lah. Okey. Tapi kena ingat pastikan tukarkan dia kepada unit kilometer. Supaya kita punya jawapan nanti Betul. Kalau tak nanti awak akan dapat jawapan yang tak bukan-bukan. Oh. Ha, so awak tak boleh nak bandingkan dengan ralat sebenar. Okey, macam mana kita nak tahu kerja kita tu boleh diterima? Hmm. Ah, ha, kita tengok jika ralat sebenar tu lebih kecil uh -huh. ataupun sama dengan ralat yang dibenarkan. So kita punya kerja ukur diterima. Boleh diterima. Ya, boleh terima uh -huh. kalau kata ralat sebenar lebih kecil ataupun sama dengan ralat yang dibenarkan. Uh -huh. Okey, kalau kata ralat dibenar yang sebenar tu besar kan, eh, boleh tak terima. Oh kalau besar rasanya tak boleh terima lah, cikgu. Ya, tak boleh terima dan kena buat balik aiman. Ha kan. Hmm. So masa buat kerja pengukuran walaupun tengah panas pastikan kita buat dengan betul hmm. supaya tak kenalah buat dan dua kali. kali. Okey baik cikgu. Bila kita dah uh, tengok uh, permukaan tanah tu rata dan sebagainya bagaimana kita nak plotkan pula, cikgu? Ha uh, kita nak potong dia supaya dia boleh jadi rata. Ya. Silakan cikgu. Okey sebab itulah bila kita dah buat pelotan, okey daripada sini kita dah nampak dah kan aiman kan? Uh -huh. Kita dah nampak tanah kita bagaimana kedudukan dia. Oh. Okay, tinggi, rendah dan sebagainya. Uh -huh. So, bila kita nak buat pembinaan, kita mesti guna tanah rata betul? Betul cikgu. So, bila rata, so dekat bahagian yang rendah, kita uh -huh. akan tambahkan dia. Oh. Okay, Bila pada bahagian yang tinggi ni, kita akan buat pemotongan. Uh. Tapi kita tak akan buat pembaziran. Oh. Maknanya daripada tanah yang kita potong tu, kita masukkan dalam tanah yang perlu di Tambah. Hmm, hmm. Begitu juga kalau kita tengok di belakang cikgu kan. Ya. Ah ha, rasanya mungkin masjid tu cikgu pada uh -huh. asal usulnya sama seperti kawasan yang berpokok-pokok yeah, tu betul? Ya betul ha, dan akhirnya betul betul memang dipotong dan ditambah semula di kawasan tersebut. Yeah, ya betul. Baik cikgu. Ah ha, jadi bila cikgu ha, tulis plotkan seperti ni baru kita nampak oh ini jadi ratelah. lah ha, okay. kan baru kita nampak satu permukaan yang rata kan. Mhm. Mm ah ha, daripada sinilah Okey baik cikgu. Ini a uh, di antara kita orang kata recap balik pembelajaran ya, recap yang pernah. Ya, recap balik. Sebelum aa. masuk kepada dia nak start pening kepala kan? Ah, start pening aa, kepala se kan. Sebelum start pening kepala kita bagi dia chill-chill dulu. Ah, tapi cikgu tak apa dekat rumah tu cuba tengok. Ah, agak-agak rumah tu senget sebelah ke <laughs> lurus eh? Ah, yeah, betul. Biasanya sebelum uh, buat rumah tu mesti lah tengok tanah tu elok ke tidak cikgu kan? Ya, yeah, betul. Okey baik. Dan selepas ini kita nak tengok apakah bentuk-bentuk uh, soalan yang mungkin akan masuk dalam peperiksaan SPM nanti cikgu. Okey betul. Boleh kita mulakan cikgu? Boleh, boleh. Tak okay. ada masalah. Silakan. Okey, kita pergi kepada contoh soalan bahagian A. Ha, ini bahagian A selalunya dia direct to the point je. Straight ya. Eh? Ha, straight je. Okey. Bahagian A kita tengok. Contoh soalan yang pertama yang ni saya nak ha uh, Anis, Anis jawab untuk soalan yang pertama bahagian oh. A. Silakan Anis. Boleh Anis? Boleh baca soalan dulu? Boleh, boleh um, Raja menunjukkan sebahagian profil tanah kerja luar ukur aras Rasakan Raja di atas di, Satu titik pindah ialah pada titik A Iaitu Apa? Oh, oh 0.9 yeah, betul tak dia berada di titik A? Ya betul sebab apa sebab kita ada pandangan hadapan dan juga pandangan belakang dan juga pandangan hadapan uh -huh. di satu staff yang sama. Oh, Okey okay. untuk soalan nombor 2 dia pandangan antara ditunjukkan pada bacaan staff pada titik berapa Anis? Uh -huh. B dan C. Betul tak B dan C? Ya betul B okay. dan C. Okey seterusnya kita pergi pula kepada soalan yang kedua. Okey jadual menunjukkan hasil cerapan yang diambil daripada satu kerja ukur aras. So lengkapkan jadual di atas. Suruh lengkapkan je Iman. Tak mm -hmm. susah pun kan? Masukkan je. Ya, masukkan je. Okay. Janji tahu nak kira kat mana. Mm -hmm. Okey, kita minta am um, Am um, Amira, boleh Amira? Silakan. Boleh cikgu. Okey. Apa yang kita kena kira dulu? Kita kena kira pandangan dia dulu. Okey, apa tolak apa? Pandangan belakang tolak pandangan hadapan. Nanti okay. kita dapat Uh, naik dia. Ya, betul. Daripada pandang belakang, tolak dapat naik. Kemudian, antara tolak dengan hadapan dapat berapa? Dapat 0.965. Okey, dia dapat dia punya turun. Ya, yeah, negatif. So bila negatif, kita akan letakkan dia pada turun. Okey. Okey, kemudian dia cakap B, hitungkan ralat sebenar kerja ukur di atas. Okey, ini sebelum tu kita buat aras laras lah. Di mana macam mana kita nak kira daripada aras laras yang diberi, kalau naik maknanya kita kena tambah. Uh -huh. Okey. Kalau naik tambah, kalau turun tolak. Okey, daripada aras-aras yang diberi terus je masukkan dalam jadual. Lepas tu kita kiralah kalau naik kita akan tambah. Okey, kalau kata dia turun maknanya kita kena tolak. tolak. So begitu je. Macam ni awak buat dah dapat tiga markah. So dapat lengkapkan lagi kat bawah dengan menggunakan ralat sebenar kita kira dia. So kita akan dapat lima markah. Oh, senang kan memang kan? Senang cikgu. Senang sangat. Hmm. Ha, tak susah. Untuk ukur ni memang sangat senang. Bila kita dah tahu step dia, insyaAllah senang. Tak e, susah. Dan uh, markah dia pun besar cikgu. Eh? Ya, markah dia pun besar. Walaupun sebenarnya nilai je, dia masukkan nilai je. Oh, Okey cikgu. Okay? Boleh kita pergi kepada soalan seterusnya? Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya adalah soalan ketiga. Di mana dia bagi kat kita aras laras yang diketahui dan juga aras laras Kiraan. Mm -hmm. Okey, macam mana kita nak kira ralat sebenar? Okey, ralat sebenar dengan menggunakan formula yang ni. Pelajar kena masukkan. Okey, cuba Yasmin. Silakan. Silakan Yasmin. Dapat berapa untuk ralat sebenar? 0.015 meter. Betul tak? Ya, betul. Di mana dia ambil nilai. Ini tolakkan dengan yang ini. So, dapatlah. So, ralat yang dibenarkan... Yasmin, ralat yang dibenarkan. Dengan masukkan 0. formula 0.004 meter. Uh -huh. Betul tak? Ya, yeah, okay. sebab apa? Yang ni 0. Ingat eh bila dibagi dalam unit meter. Uh -huh. Bila unit meter saya kata tadi kan kena tukarkan dia kepada kilometer. Oh. Okey, bila tukar kilometer kita masukkan dia jadi 0.140. Kat sini kadang pelajar confuse kan, Dia ter terus masukkan nilai uh -huh. So betul lah tadi Yasmin cakap 0.004 meter Okay Jadi itu yang paling penting cikgu eh Tukar yeah. kepada kilometer Kilometer, Ingat Tukar kepada kilometer Jangan tersalah Tak tukar Terus je masuk Kadang kita gelabah kan uh -huh. Terus je masuk dalam formula Padahal salah So uh -huh. dah rugi kat sini Sangat rugi Okey, tu dan sebelah kanan tu merupakan formula cikgu ya yeah, ini adalah formula selalunya memang akan diberi dalam soalan kertas oh, soalan cuma okay. pelajar kadang bila banyak sangat formula di bahagian math uh -huh. eh? macam kita lah exam dulu kan banyak uh -huh. sangat formula tak tahu nak guna mana satu oh walaupun dah bagi ya yeah, walaupun dah bagi okay. ha itu kita punya ha, kita punya ke apa orang cakap Kebiasaan ha, kita kebiasaannya buat soalan. Kebiasaannya bila tengok, kita tak tahu kat mana mm -hmm. nak guna. So, Tapi kena kalau tahu. dah biasa buat soalan, kita akan biasa jumpa. Ya, yeah, kan? betul. Apa okay. yang penting, kita kena buat banyak latihan. Bila mm -hmm. kita buat banyak latihan, automatik kita tahu. Soalan ni mesti guna formula, formula. mana. Soalan okay. ni, formula mana. Itu tips dia, cikgu. Ya, yeah, itu tips dia. Baik, boleh kita terus lagi, cikgu? Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Ha, macam mana pula kita nak kira bila diberi stesen 1 dan stesen 2 kemudian dia bagi garisan tersebut ber uh, bearing dia adalah 59 darjah 40 minit 30 saat manakala jarak dia adalah 55.210 meter okay. so tadi kan saya dah cakap macam mana nak kira latit macam mana nak kira dipat so boleh tak uh, saya minta Farah silakan silakan kira latit bagi tahu formula dulu uh, latin sama dengan jarak darab dengan cos bearing. Ya, yeah. so dapat berapa yang ni? Jawapan dia dapat, dapat 27.876. Utara ke selatan? Uh, utara. Sebab apa utara? Sebab dia positif. Ya, yeah, betul. Sebab dia positif Aiman. So uh -huh. akan masukkan dalam jadual nanti akan masuk pada row utara. Okey. Okey, cuba dipat pula Syazana. um, lipat di um, dia punya formula jarak ya jarak garisan darab dengan sink bank sudut um, lepas tu um, saya kira dapat 47.656 meter Timur ke Barat? Uh, dia, uh, timur Sebab apa Timur? Sebab negatif Sebab negatif ke positif? Ha. Nah. <laughs> sebab positif. Kalau positif timur, kalau negatif baru barat. Tak apa, kadang benda ni memang kita akan ter, uh -huh. tertukar. Bukan apa sebab bila banyak macam ni bolehlah satu soalan. Nanti kalau kata dalam bahagian B dia banyak. So bila banyak kita mula confuse. Ah okay. ha, kan. Cikgu. Jadi ini yang perlu kita lihat dalam kita meletakkan satu-satu jawapan tu perlu berpandukan kepada formula sebab yeah. eh. Yeah, Baik, betul. kita nak berehat seketika cikgu dan selepas okay, ni boleh. kita nak sambung lagi soalan-soalan yang lebih mencabar. Betul. Baik, murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didi TV KPM Didi TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, kadang setengah orang ni cikgu dia suka cari permukaan yang agak sedikit tinggi. Ah. Ha, seperti orang suka buat uh, rumah di kau kau Cameron Highlands, yeah, Kawasan Bukit dan sebagainya. Mm. Tapi... Uh, perlu kepada uh, satu kawasan yang rata juga untuk membina bangunan ya, betul cikgu? betul walaupun di atas bukit tapi dia tetap kena ratakan dulu untuk buat uh, bangunan dia oh tak bolehlah buat tu, cikgu eh ya? <laughs> uh, satgi kan macam mana nak masak tu sengat dia akan jadi rumah dapur. rumah terbalik mungkin <laughs> rumah terbalik uh, rumah terbalik <laughs> <laughs> okey baik cikgu kita nak sambung lagi di antara contoh-contoh soalan yang boleh kita lihat yang bakal masuk dalam SPM nanti jom tengok ya insyaallah Okey, kita teruskan kepada bahagian A, eh, soalan lima. Ha, makin lama, makin susahlah sikit, Aiman, uh -huh. kan? Betul juga. Tadi macam simple je. Okey, sekarang dia minta. Raja berikut menunjukkan kedudukan alat aras dan juga staf. Okey, untuk ukur aras, nak tak nak pelajar memang kena tahu kat mana setiap pandangan. Dan jangan salah pandangan. Bila salah pandangan, secara otomatik awak akan masukkan uh, data dia akan salah di jadual. Habis salahlah jadual. Sebab dalam ni dia suruh masukkan data dalam jadual je Aiman. Salah masuk habis. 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 Rugi markah. Sangat sangat rugi, sangat hmm. rugi. Kalau ikutkan jawapan dah diberi Aiman. Hmm. Cuma masukkan je. Betul. Kan? Jawapan dah diberi, tak suruh kira lagi punya ni. Ah, <laughs> markah ha, <so, laughs> Dah dapat markah okay. dah. Masukkan je. Sangat punyalah nak tolong kan? Hmm. Ah, ha, sangat rugilah siapa yang tak boleh tu. Okey, boleh tak saya nak minta Farzana. Dari tadi saya tengok dia tak buat apa tu. <laughs> silakan. Nah, silakan Badana. Dana. Ya, cikgu. Okay, cuba buat soalan nombor lima. Baca soalan. ah uh, kita... Uh, Raza menunjukkan kedudukan alat staff al alat aras dan staff. Berdasarkan Raja, lengkapkan pembukuan kaedah naik turun pada jadual berikut. Pandangan belakang yang... Kat mana? Ah Satu, ini pandangan apa? 1.355 kot. Okey, ini adalah pandangan belakang. Okey, uh -huh. kita tengok jawapan a uh, Zana dulu eh. Okey, lagi? Apa lagi? Kita pandangan tengok dulu kat sini. Pandangan antara yang P adalah pandangan Yang Ah uh, pandangan posong. antara. Okey, P adalah pandangan antara. Okey, tak apa. Kita tengok betul ke tak. Okey, kita pergi dekat Q. Q apa eh Fazana? Q, pandangan belakang dengan hadapan Okey sebab apa? Sebab dia hadapan. berakhir di sini So dia akan ada pandangan hadapan Dan juga pandangan belakang So bila kita dah tahu macam ni Secara otomatik Terus kita tulis dekat Q ni adalah Titik pindah Supaya kita alert Bila kita nak tulis dalam jadual Kita alert Oh dekat Q tu ada titik pindah Bila titik pindah dia mesti ada dua pandangan Iaitu pandangan belakang dan juga pandangan hadapan Okey, uh, dekat yang terakhir. Titik yang terakhir. Pandangan hadapan. Ya, yeah, akan berakhir dengan pandangan hadapan. So, kita tengok betul ke tak? Okey, betul. Pandangan belakang adalah 1.355. Kemudian, dia cakap dekat P adalah pandangan antara. Betul ke tak pandangan antara? Ya, yeah, betul. 1.450. Okey. Okey, seterusnya. Dekat dekat Q, Zana cakap uh, dia ada dua pandangan. Uh -huh. Pandangan belakang dan juga pandangan hadapan. hadapan. So, kita tengok betul ataupun tak. Okey, pandangan yes. hadapan. Oh. Belakang? Ya, betul. Ada dua pandangan. Kadang dekat catatan ni, dia dah bagi dah pun dekat kita. Oh, ya. Yeah. Ya, dia dah bagi sebenarnya Iman. Uh -huh. Kadang kita je tak perasan. Uh -huh. Sebab apa sebab gelambang nak jawab, nak jawab betul. cepat, nak jawab cepat kan? Sebenarnya dia dah bagi. So, kat situ pun dah boleh jadi sebagai kita punya rujukan. Betul. Okey, panduannya cikgu, yeah. kita dapat berapa markah? Kat sini boleh dapat 5 markah. 5 markah. Isi jadual je Aiman. Mm -hmm. Kan? Isi jadual full dah dapat tahu mana satu pandangan. Dah dapat full mark 5, markah. markah. Baik cikgu. Jadi ini di antara contoh-contoh soalan pada bahagian A. Pada bahagian ha, A. Dan saya rasa ini boleh pukul rata lah cikgu. Pukul rata lah. Rugi lah eh. tak dapat semua. Betul kan? cikgu. Dan selepas ini kita nak tengok pula apakah bentuk soalan untuk bahagian B. Ye. Boleh cikgu? Betul. Boleh. murid macam mana? Okey ke? Ah, bahagian A boleh full mark betul? Kan? okey, confident. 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 Confident tu kita minta. Okey, baik juga. Boleh kita teruskan untuk bahagian B? Silakan. Okey, seterusnya kita masuk kepada contoh soalan bahagian B. Ha, nama pun bahagian B, satu soalan lima mark markah, Aiman. 15 wow. markah. 15 markah? Ya, 15 wow. markah. So, takkanlah cikgu nak bagi soalan mudah-mudah. Oh, ha, so, juga. dia complicated sikit. Okay. Di mana dia adalah, dia punya pengiraan dia panjang sikitlah. Uh -huh. Okey, untuk yang pertama, soalan yang pertama bahagian B berkenaan dengan pembukuan latit dan dipat. Okey, jom kita kira macam mana soalan dia. Uh -huh. Okey, ini adalah contoh soalan untuk latik dan dipat. Di mana, jadual di bawah menunjukkan maklumat yang diperolehi daripada pelan kedester. Kemudian, dia ada anak-anak dia yang kita kena kira. Okey, contohnya A, lakukan pembukuan latik dan dipat. Bila sebut je pembukuan latik dan dipat, kita kena penuhkan jadual. kita punya jadual. Mm -hmm. Ya, yeah, betul. Sebut pembukuan, penuhkan jadual. Penuh jadual, 10 markah dah, Aiman. Mm. Kan? Ha, dapat penuh jadual, 10 markah. Wow. Tapi pastikan data yang kita masukkan tu betul lah. Betul. Okey, ha, okay. kemudian kita akan kira. Untuk soalan B, kira nilai selisih bagi latik dan dipat. Ha, kat situ dah dapat 3 markah. Untuk lakukan ketepatan pengukuran tadi tu, Ahmad Ingat uh -huh. tak dia ada nisbah tu Betul So kat situ dah dapat 2 markah So hmm. dapat jawab semua Akan dapat 15, 15 markah. markah Ini paling besar cikgu ya Ya yeah, paling besar Tak susah pun Baik. Nampak simple je kan uh -huh. ha. yang, pen yang penting step dia pelajar kena ingat itu Hai. je step pengiraan ingat insya-Allah 15 markah hmm. dalam tangan baik cikgu kita nak dapat yang 10 tu dulu cikgu okey kita dapatkan Aha. yang 10 markah ni dulu apa yang kita kena tahu okey step yang pertama kita kiralah dulu latik dan dipak dia okey okey cuba saya nak tanya siapa yang saya tak tanya lagi Aiman <laughs> Yasmin dah ke Ah Aiman macam <laughs> nak Yasmin je Yasmin boleh cuba okay. kita kira macam mana nak kira latik dan dipat untuk soalan yang ni? Untuk kira latik, jarak perlu di dengan kos bearing garisan. Okey. Untuk dipat, jarak kena darab dengan sin bearing garisan. Cuba awak kira dapat berapa untuk latik dia. Okey. Ada oh. tak? Allah, saya dah tertekan Ada, jawapan dah. Ada dah tekanlah cikgu. Hmm. Baik. Teruskan. Yasmin So, untuk latih untuk dapat lati berapa? Latik 33.425 utara. Untuk dipak 39.834 timur. Okey, betul uh -huh. ke tak betul? Kita tengok betul ke tak. Ya, yeah, betul. Yes, betul. 39.834 timur. Okey, yang ni yang penting ni. Sebab apa? Sebab kita nak masukkan dia dalam jadual. Ha, hmm. maknanya kalau kita tersalah masuk. Contoh Iman, awak kira dipak tapi awak termasuk dekat Barat. Oh. Padahal dia uh, positif. Oh. So nanti dia akan bagi kesan bila kita nak kira koordinat. Okey, ha. kena letak dalam kotak yang betul ya, murid-murid. Ya, kena letak okay. dalam kotak yang betul. Pastikan tahu positif, negatif, timur, barat, utara, hmm. selatan. Ha, jangan bagi dia orang ni berkawan. Biarlah tak oh. berkawan dulu tak apa. Dalam ni jangan bagi dia orang berkawan lagi. Ha, kena asing. Ha. Kena asing kan? Okay. Baik cikgu. Ha. Okey, kita pergi yang seterusnya. Tadi baru satu soalan. Okey, boleh tak saya nak minta Anis? Cuba Kanis. kira untuk stesen ukur satu. Stesen ukur satu? Ah, ya. Yeah. Untuk stesen ukur satu, hmm. cuba kira latik dan dipak dia. Uh, latik kita dapat 33.425 iaitu positif. Okay. So, kita letak kat utara. Dipak okay. dia kita dapat 39.834 iaitu positif juga. So, kita letak kat timur. Okey betul. Okey, hmm. yang kedua, stesen Hebat. yang kedua saya nak Amira. Boleh Amira? Silakan Amira. Okey, balik juga. Okey, stesen kedua untuk latik, kita dapat 43.579 selatan. Mhm. Depa kita dapat 42.684 uh, timur. Okey, betul ke tak betul? Betul. Okey, seterusnya. Yang ketiga, stesen yang ketiga am uh, Yas, eh, Yasmin dah kan? Mm -hmm. Farah lah. Okey, Farah. Ah, ha, Farah buka mikrofon ke tak tu? Farah macam cakap. <laughs> tak cakap dengan saya je, ha, Farah. Dia senyum je senyum kan? Senyum je. Ha, keluarkan sekali jawapan tu. Ha, dia tengah kira tu, cikgu. Ya, dia tengah okay, kira. Silakan. <laughs> boleh Farah? Farah tak buka mikrofon lah. Ah, ha, okey, okey, okey. Ah, ha, dia tengah kusyuk kira tu cikgu. Okey, boleh Farah? Okey, silakan. Dapat berapa untuk session tiga? Ke ada kawan yang nak bantu? Siapa-siapa nak bantu boleh? Cikgu. Okey, okay. Yeah. okay. Ah, siapa ah, tu? Anis ke? Okay. Fazana. Okey, silakan. Dapat berapa? Uh, saya, yang Latif tu saya dapat negatif 46.388. Uh, 388. so dia negatif letak dekat selatan. Okey. Kalau yang di tu saya dapat 17.275 So uh, dia negatif so letak dekat barat Okey betul Okey yang terakhir Biarlah dia rehat dulu kan betul. So saya lah seterusnya Okey untuk <laughs> session yang keempat okay. Bila kita kira dapat je positif Kita akan letak pada utara Dan untuk di dia dapat negatif Letakkan pada barat Okey, bila kita dah dapat semua ni, kita dah masukkan dia dalam jadual kita akan kira koordinat dia Aiman. Okey, cikgu. Okey, macam mana nak kira koordinat? Okey, mm -hmm. mula koordinat yang pertama ni memang selalunya akan diberi dalam soalan. So, pelajar kena kira koordinat yang seterusnya. Okey, dekat sini saya nak ingatkan macam tadilah. Pastikan kita punya utara selatan timur barat tak berkawan. Okey minta maaf lah bukan tak kawan apa tapi dalam soalan ni memang tak boleh berkawan okey Okay, cikgu okay, okey so pastikan kita kira dulu utara selatan di mana kita kira latik dia uh -huh. macam mana kita nak kira dan kita diberi 500 kemudian kita nak tahu tambah atau tolak bergantung pada kita duduk utara ataupun selatan okey contohnya macam stesen yang pertama kita dapat uh, utara so maknanya kita akan tambah so kita tambahlah 500 tambah dengan 33.425 so kita akan dapatlah 53.533.425. Okey, untuk stesen yang kedua, koordinat stesen yang kedua dapat berapa? Ah Syazana? Okey, silakan Syazana. Uh, um kalau utara dan selatan saya dapat um 489.686 so, okey. Okey, stesen yang ketiga mesti um, ada 3, dapat um, 443.458 458 okey yang terakhir yang terakhir dapat berapa koordinat uh, 500, yang terakhir uh, 5810 penghulahan 185 ya yeah, okey hmm. bila kita nak kira koordinat pastikan kita buat Baik, kalau utara selatan habiskan utara selatan dulu. Okay. Lepas Pastu nanti baru kita kira timur, timur barat. dan barat. Okey, di mana timur dan barat pun samalah macam tadi. Kalau ke timur dia akan positif. Kalau dia barat kita akan tolak. Okey? So kat sini, boleh tak yang terakhir je saya nak tanya? Okey. Okey, yang terakhir je saya nak tanya untuk stesen ukur keempat, koordinat dia berapa? Um, Farah lah, Farah. Buka lagi sekali suara awak. Boleh. Suara mahal ni. Cikgu. <laughs> ya, okay. Yang terakhir, saya nak tanya terakhir je dapat berapa koordinat dia? Uh, last eh. Ah, last. Di mana dia Bejap perlu tolak? Je. Nampak tak ke tak nampak? Okey, boleh. Ah, ha, ada kawan-kawan yang dah ada jawapan? Ah, ada kawan yang dah ada jawapan? Ha, ada dah ha. ada jawapan? Boleh boleh. Ah, uh, dapat ha. 509.417. Betul. Ya, yeah, okay. betul. Terima kasih Farah. Bagus Farah. Mm -hmm. Oh, lain semua dah hafal jawapan kan? <laughs> dia tengok. Baru kira. Bagus. Dia ingat saya punya step tu. Ha. Okey. Yang kedua kira koordinat cikgu. Ya. Yeah, Dan yang sosnya, kedua. Dan seterusnya kita nak kira selisih dia pula Ya, yeah, betul. Macam mana nak tu kira nak kira selisih, selisih dia? Selisih dia, betul. Okey, bila nak kira selisih, uh -huh. dia sama juga macam uh, lati uh, kita nak kira. Pastikan kita kira dulu jumlah. Kalau tengok kat sini, step dia kita akan kira jumlah jarak. Kemudian, kita akan kira jumlah latit utara. Uh -huh. Okey, kita kira latit utara. Kemudian, latit selatan. Okey, kita kira jumlah dia semua. Di part timur dan juga di part barat. Okey, bila kita dah dapat semua ni baru kita boleh kira selisih okay. latik. Okey, boleh tak siapa-siapa bagi jawapan kat saya? Okay. Dapat berapa selisih latik ni? Silakan. Siapa dah ada jawapan? Tapi yang dah ada jawapan. Ah, Okey Anis. Okey, Anis silakan. Uh, selisih latik saya dapat 10.16. Mhm. Uh -huh. 10.185. Ah, uh, sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. lagi. Kalau <laughs> boleh mesti dalam 3 <laughs> titik perpuluhan. Okey. Okey, okay, untuk selisih depart dia dapat berapa Anis? 9.417. Okey. Ya, yeah, betul. Okey, terima kasih Ani. Dia kena tiga je gue eh, di belakang. Ya, yeah, tu. pastikan tiga titik perpuluhan. Kalau uh -huh. kata yang last kali tu boleh bundarkan, kita bundarkan dia je Aiman. Baik cikgu. Okay. Seterusnya untuk step yang keempat. Okey, untuk step yang keempat, kita uh -huh. dah kira tadi selisih latik dan dipat. Terus je masukkan dalam formula dia Aiman. Uh -huh. Terus masukkan, so kita dapat nilai dia 0.056. Tapi ingat, kalau untuk kira Aa, tikai yang lurus ni pastikan dalam bentuk nisbah. So, oh. macam mana kita nak nisbahkan dia? Boleh siapa-siapa jawab? Macam mana nak nisbahkan dia, Yasmin? Apa bahagi apa? Aa, apa bahagi apa? Aa, Aa, apa silakan. bahagi apa, Yasmin? Uh -huh. Ingat Aha. tak macam mana kita nak nisbahkan? Kita dah dapat jawapan ni. Okey, siapa yang ada jawapan Aa, tu? siapa yang ada apa, jawapan? Apa apa uh, ni? Apa bahagi, bahagi dengan apa? apa? Uh -huh. Siapa ada jawapan? Cepat. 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 Aa. Saya bagi hadiah siapa dapat jawapan. Okey, ha, Farah, Okey, ah, Farah. Cepat, okay, Farah. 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 <laughs> ah, dapat berapa? Apa Farah? Apa bahagi apa? Ha. Satu bahagi dengan kosong peruan kosong lima enam. Betul, pandai Farah. Oh, Betul, Farah. Pandai, so, dia Farah akan dapat tujuh belas. So, kita akan masukkan. Hmm nisbah dia pastikan dalam bentuk nisbah okay, ini cikgu. jawapan terakhir murid-murid kita dapat berapa markah semuanya cikgu okey dah dapat 15 markah wow, wow. 15 markah kan, baik senang. cikgu jadi kita kena fokus uh, untuk bahagian B ni lebih cikgu sebab yeah. markah dia banyak yeah, tapi betul. kita berehat sekejap juga yeah, murid murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 2021 kembali selepas ini Didik TV KPM TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021. Baik cikgu, kita nak terus lagi dengan soalan yang terakhir lagi ni cikgu eh. Ya, terakhirlah terakhir. Penat dah dia kan kita. Aku penat dah. Aa, <laughs> sebab kita nak make sure kita nak pastikan murid-murid kita ni dapat A+ yeah, dalam betul, SPM A nanti. Betul. Baik cikgu, jom kita teruskan. Okey, kita teruskan kepada soalan yang terakhir bahagian B untuk ukur aras ataupun pembukuan kaedah naik turun. Okey, ini adalah contoh soalan. Di mana contoh soalan ni dia bagi aras laras. Dia tak bagi pun kat kita pandangan-pandangan tadi. Kan yang sebelum ni dia bagi pandangan. Yang ni dia bagi aras laras. Okey, daripada aras laras kemudian dalam soalan pula dia bagi. Okey, contohnya untuk pandangan belakang. Okey, PB pandangan pada titik A adalah 1.525. Okey, yang tu dia bagi. So, apa-apa pun soalan dapat baca betul-betul dan highlightkan. Maknanya kat sini terus tulis. PB. Haa, kat sini kita dah relate lah. Okey, kemudian dia cakap pula pandangan belakang pada titik D ialah 1.340. So, tulis siap-siap. Ini adalah PB. So, bila kita dah tulis, nanti terus masukkan dalam jadual uh -huh. kita. Okey, okay. kita pergi. Okey, kita masukkan dalam jadual. Step okay. pertama. Step pertama. Uh -huh. Okey, masukkan dalam jadual di mana aras-laras dah diberi dalam soalan tadi so kita just masukkan sahaja selalunya jadual diberi okey okay, dalam soalan jadual diberi okey step yang pertama kita masukkan aras laras okey kemudian bila yang ni tadi kita kira daripada pandangan-pandangan tapi disebabkan yang ni dia bagi soalan aras laras so kita kena kira daripada naik turun dapat naik turun baru kita kira pandangan-pandangan kita Aiman. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh, saya minta pelajar saya standby lah eh. Boleh? Masing-masing standby dengan pengiraan masing-masing. Mhm. Uh -huh. Okey, kita pergi kepada step yang pertama di mana kita nak kira naik turun bagi titik B. Okey, boleh tak saya nak minta uh, Amira? Amira boleh? Okey. Silakan. Boleh, cikgu. Okey, untuk titik B dia naik ke turun dan macam mana nak kira dia? Apa tolak hmm, apa? Titik Okey, silakan. 11.430 kita tolak dengan dia punya rantaian. Ya ke tolak dengan rantaian. Ha, ya nah, itu saya dah kan? sebut ke pasal rantaian? <laughs> ya? Ha. Okey, saya nak ingatkan kat sini bila aras aras diberi, macam mana kita nak kira dia? Hmm. So, ini kita asyik kira daripada atas ke bawah. Tapi disebabkan yang ni diberi aras aras, kita kena kira dari pada bawah ke atas. Maknanya hmm. kita kena Tolak. So, bila kita tolak, contohnya kita tolak 1.1430 ditolakkan dengan 11.000. So, kita dapat positif. Bila dapat positif, kita kena letakkan dia pada naik. Hmm. Okey, boleh. Okey, okay, seterusnya di titik C. Saya nak minta Syazana lah. Syazana boleh? Dekat titik C, dia naik ke turun? Dia um, BPC tu naik. Naik ke turun? Naik. Berapa nilai dia? Um, 12.15 tolak 12.15 tolak Ah Tak apa, kira dulu, kira dulu. Okey. Ah, ha, tu, dapat dia berapa? Kita tengok K tu tengok hmm. <laughs> Ah, tu. Ah, agak kelihatan tinggi sikit. <laughs> Okey. Macam mana dengan jawapannya? Ah, ha, jawapannya? Hmm, dapat um, 0.185. Mm -hmm. Ya, yeah, kita dapat 0.900. Okay, ya, Dah dana. Zalah kira ni. Okey, seterusnya kita pergi pula kepada titik E. Ha, di mana titik E ni sama jugalah. kita tolak daripada bawah uh -huh. ke atas. Okey. Okay, boleh tak siapa-siapa a -siapa, uh, bagi tahu saya? Dekat titik E tu apa yang ada? Uh, Anis boleh? Ini yeah, saya. Ha, okay. cuba dekat titik D. Titik Naik. Ke turun? D titik. Um uh -huh nampak tengah fikir. Okey oh, tu. tu. Hmm, okey baik cikgu. <coughs> boleh kita teruskan lagi cikgu? Okey, kalau tak boleh tak apa. Jangan uh -huh. risau. Okey, kita tolakkan kita dapat dia naik 0.185. Okey. Okey, seterusnya macam biasalah dengan step yang sama Aiman. Uh -huh. Okey, just tolakkan so kita akan dapat nilai dia. So kita dapatlah nilai keseluruhan. Uh -huh. Bila kita dah dapat naik turun baru kita kira pandangan-pandangan. Uh -huh. Okey, macam mana kita nak kira pandangan? Okey, kat sini dia pening sikit. Okey, okay, di mana? Kalau pandangan untuk naik kita kena tolak. Maknanya uh -huh. daripada 1525 ni kena tolak dengan naik. Sebelum ni kita tahu naik tu uh, tambah je kan. So yang ni tak perlu kita kena tolakkan dia. So kita akan dapatlah bila kita tolak ataupun kita tambah. So kita akan dapat nilai dia. So ini adalah jadual dia. Okey. Okay, bila dah dapat jadual ni kita akan kira semakan aritmetik. Di mana kita akan ni kira nilai keseluruhan. Macam saya dah terang sebelum tadi tu kan. Uh -huh. Kita kira nilai keseluruhan. Macam mana kita nak tahu kata pengiraan kita tu betul? Bila kita dapat semua nilai ni sama Aiman. Ha dapat nilai sama pengukuran kita betul. Kemudian Aha. macam mana kita nak buat semakan pula? Okey okay. daripada tadi kita terus je kira ralat sebenar dan juga ralat yang dibenarkan. Okay. Kalau kata um, kalau kata ralat sebenar tu lagi kecil Aha. pada ralat yang dibenarkan pengukuran kita boleh diterima. Baik. Itu terima sahaja. Terima kasih cikgu. Yang paling penting cikgu ikut formula yeah. yang cikgu berikan. Ikut tadi formula. saya tengok tadi yang warna-warna kuning hmm. tu kita kena a uh, ambil cara betul-betul. Yeah, betul. Kita nak ucapkan terima kasih. Kepada murid kita pada hari ini. Okey terus-terus belajar ambil ilmu dengan cikgu. Agar kita dapat memahami topik-topik kita pada hari ini. Terima kasih sekali lagi ucapkan kepada penonton-penonton kita. Ha, cikgu saya si ada nampak sesuatu lah cikgu. Si apa, ada apa nampak apa tu? Ha, bila main tropo tropon, -tropon je ada nampak orang. Aduh. Orang tengah masuk masjid tu. Dia solat asal cikgu. Ah, ha, Jadi murid-murid jangan lupa solat asal. Eh. Okey kita berakhir di sini. Sukses SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV KPM Anak saya akan menduduki periksaan SPM tidak lama lagi Saya mendoakan supaya beliau sentiasa berdisiplin dan istiqomah dalam usaha mengejar cita-citanya untuk menjadi seorang arkitek Saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada guru-guru di Sekolah Menengah Teknik Tuan Pujafar yang sangat komited dalam melaksanakan pengajaran dan pembelajaran walaupun ketika sukar itu ketika pandemik COVID-19. Dan saya juga mendoakan supaya anak-anak di Sekolah Menengah Teknik Tengku Jaffa terus berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai kejayaan dalam perusahaan.